saja ini pasal ECRL. Ya. Yang berhormat Kuala Merus mempersoalkan mengenai projek East Coast Rail Link ataupun ECRL dari segi kos dan juga pelaksanaannya. Saya nak mengambil kesempatan ini sebab saya tidak berpeluang untuk menggunakan peluang sewaktu perbahasan dasar kerana berada di Beijing dengan Yang Berhormat Perdana Menteri untuk menggulung peringkat dasar. Tuan Pengerusi, saya nak maklumkan di sini banyak persoalan yang telah ditimbulkan. Pertama yang saya dengar tadi ialah soal tentang perbezaan harga di antara 46 bilion dan juga 55 bilion untuk projek laluan kereta api Pantai Timur ini ataupun ECRL ini. Saya nak terangkan di sini sebenarnya tidak ada perbezaan besar. Yang disebut 46 bilion ini ialah jajaran daripada Tumpat Kelantan turun ke Kuantan, kemudian ke Pantai Barat dan berhenti di Gombak dengan panjang laluan ini 600 km dengan kos 46 bilion ringgit. Itu adalah cadangan awal kita. Tetapi bila SPAD dan juga agensi dan kementerian bawa cadangan baru untuk memanjangkan lagi daripada Gombak ke Port Klang ataupun Pelabuhan Klang, maka kita tambah jajaran itu yang sepanjang 88 km daripada Gombak ke Port Klang ataupun Pelabuhan Klang bagi membolehkan Pelabuhan Klang itu dapat disambung dengan Pelabuhan Kemaman dan Kuantan melalui laluan ini, maka kos itu telah meningkat kepada 55 bilion ringgit. Apa yang yang berhormat kata tentang website CCCC yang menyebut 46 bilion itu betul, 46 bilion ringgit, tetapi itu adalah untuk laluan daripada Tumpat Kelantan dan berhenti di Gombak sejauh 600 km. Tetapi tidak menyebut tentang laluan daripada Gombak ke Pelabuhan Klang sepanjang 88 km yang memakan belanja 9 bilion ringgit kerana laluan ini melalui kawasan yang mahal tanahnya iaitu Kuala Lumpur. Sebab itu kos sebenarnya adalah 55 bilion untuk 688 km. Ini tidak termasuk 20 km spare lines iaitu landasan yang terpaksa kita bina lencongannya ke Port Kemaman ataupun Kemaman Pelabuhan Kemaman dan juga Pelabuhan Kuantan lebih kurang 20 km. So, jangan kita guna. Saya dengar dalam blog dan juga ceramah dan ucapan rakan-rakan di belakang sebelah sana yang cuba mengabui mata rakyat dengan mengatakan oh dulu 46 sekarang 55 bilion walaupun tidak 9 bilion. Ini sudah disanglah oleh Barisan Nasional. Ini satu kenyataan yang amat berat. Ingat, sewaktu perjanjian ini ditandatangani di Beijing, ianya disaksikan oleh Presiden Xi, Presiden China, Perdana Menteri China, dua pemimpin besar kerajaan negara China yang turut bersama-sama menyaksikan perjanjian ini. Bila ada kenyataan daripada pihak pembangkang yang mengatakan bahawa kononnya ada satu konspirasi untuk menipu rakyat Malaysia dengan 9 bilion bermacam-macam tuduhan ini, seolah-olah Tuan Pengerusi ini ingin mengungkit ataupun mengaitkan pemimpin-pemimpin tertinggi kerajaan China, Perdana Menteri dan Presiden terpalut dalam tuduhan ini. This is not right. You are talking about, dengan izin, Presiden China, Perdana Menteri China, ketua negara yang mana ekonomi yang terbesar, kedua terbesar di dunia. Are you saying that these two gentlemen sitting next to Prime Minister are willing to collaborate dengan Perdana Menteri untuk menipu rakyat Malaysia? You say that. You say that to the Chinese. Because this is an insult to them. Itu sebabnya saya katakan, bila saya katakan 9 bilion ini, seolah-olah pihak pembangkang tidak menghormati pemimpin-pemimpin daripada negara China ini. No, answer the 9 billion. Answer the 9 billion. No, no, 9 billion already answered. But the problem is, masalahnya Tuan Pengerusi ialah, mereka kaitkan ini dengan satu kononnya, 9 bilion itu hilang dan masuk poket Perdana Menteri. And that is a very, very irresponsible statement. Sebab itu saya katakan, bila pihak pembangkang menggunakan taktik untuk menirukan rakyat ini, you are insulting the leader of the Chinese nation.
Tapi tak boleh terkaitkan, memang itu sebenarnya. That's why saya katakan itu sebenarnya. Using a leader to justify your stand. No. That is the problem with you. If you dare enough, stand up and say the leaders, president, prime minister of China collaborating to steal Anakami. If you dare, but I know you don't dare. Sebab you don't have the facts. Sebab itu saya katakan, kalau nak tanya, saya puji yang berhormat Perdana Menteri. Sebab bila dia tanya soalan itu, dia tidak kaitkan dengan apa nama insinuasi yang lain. Tapi kalau saya tengok di sebelah sini, ramailah sebelah sini yang sebelah DAP ini, you know, bila bercakap seolah-olah 9 bilion ringgit itu hilang. It is irresponsible, tidak bertanggungjawab. Ya, sebab itu saya katakan, jangan cuba untuk mengabui mata rakyat. There is no sinister move here. Tak ada 9 bilion hilang begitu saja. Yang masalahnya, pihak pembangun tidak tahu mengira. That's the problem. Terima kasih. Terima kasih Tuan Pengerusi dan terima kasih pada Yang Berhormat Menteri. Sebab Kuala Lumpur tidak ada. Ada. Saya boleh petik poin yang dia bangkit sebab saya tak tahu mungkin akan dijawab. Poin yang Kuala Lumpur juga bawa, kita tambah masuk dalam cerita siapa hadir dan bila sign. Itu tak tukar fakta. Ya. Kita tumpu pada fakta. Fakta yang disebut dan saya rasa disiasat oleh Kuala Lumpur ialah syarikat CCCC ini telah diselaraitankan oleh World Bank dan detail telah diberikan. Adakah itu akan dijawab oleh Menteri? Kenapa kita beruruskan kalau itu betul, dan saya rasa itu betul sebab ini daripada World Bank sendiri, kenapa kita beruruskan dengan syarikat macam itu? Nah, I explain to you. Yeah. Saya akan sampai ke tahap itu sebab saya belum selesai lagi nak jawab. CCCC adalah syarikat construction yang terbesar di China. Yang disenarai hitamkan bukan CCCC, ada salah satu syarikat, anak syarikat dia. Itu pun berlaku 20 tahun yang lalu, kesalahan ini. Dan senarai blacklisted ini akan diangkat, ditarik balik pada bulan Januari 2017, lebih kurang 2 bulan daripada sekarang. But it's a small portion of CCCC. You must understand this. Macam juga bila satu syarikat besar seperti CCCC ini mempunyai ratusan syarikat subsidiary. There's one problem, but you cannot claim that CCCC is blacklisted dan juga peraswah. It's wrong. Sebab itu saya katakan Presiden, Perdana Menteri, Perdana China is there. Kalaulah CCCC ini adalah sebuah syarikat yang dipanggil pariah dalam dunia, takkan mungkin Presiden dan Perdana Menteri China berada di situ untuk bersama-sama menyaksikan perjanjian. It's very simple. They are world leaders, you know. Minta maaf lah. Sebab itu saya kadang-kadang, saya tu sudah saya katakan, jangan terlalu bermain politik. Jangan terlalu. You can ask. No. Subang, you can ask. I like the way you ask. The world is calling Perdana Menteri kita MO. Hemat. Okay. Listen to the question. Do you know what that means? He's a pencuri, he's a perompak. That is a capital cut. This country is bukan. This country is being called a kleptocracy. All of you are supporting this kleptocracy. So, what's the purpose, Anna? Don't get carried away. You know, you are better than that. You are a lawyer. You are a very senior lawyer. Saya nak begitu. You dalam laporan dia. Tidak ada pun satu perkataan yang kata Perdana Menteri berompak. It's your own imagination. Tidak ada dalam laporan DOJ yang mengatakan Perdana Menteri Najib Razak pencuri. But it's your imagination. I tell you, that's why saya katakan, we have nothing to hide. Sebab itu dalam interview saya dengan BBC, I have nothing to hide. Anyone who, siapa yang membaca laporan itu, akan tahu bahawa itu adalah Perdana Menteri. You know why? Because memang itu. Tetapi saya dah katakan berkali-kali, kenapa tidak gunakan nama Najib Razak? Kerana dia bukan sebahagian daripada yang disiasat. Faham tak? You're a lawyer. Dalam you punya perjalanan mahkamah, if you don't want somebody to be maligned ataupun dituduh,
ya, you gunakan nama Kurt. And I must tell you, dalam laporan itu ada 10 lagi nama orang yang menyebabkan. Kita tidak akan sentuh laporan di OJ. So, saya nak beritahu. No. Come on, you want to face me? No. I would have to face you. Be brief. So, saya nak beritahu for the ECR. Tak berani. I'm here. No. Do you want? Saya nak beritahu for ECR. If he is not picking the right name, MO1. Right name, MO1. Why number one? Yes, why MO1? MO1 is him, like defendant number one. Yeah, it is a person. It is an individual. You are a lawyer. You don't know that thing. Don't come and pull wool over the people's eyes. You are the ones that are lying. You are the people that are lying. Nah, come on. Ya, Pak. Ya. Saya karena ingatkan dengan lain. You sit down and I answer. Yeah. Actually, the biggest lie is you. Jangan sentuh on him. Ya, the biggest lie is them, not us. Tapi saya nak bersuara kepada ECRL ni. Sebab saya tadi soal kepada yang bermak nerus. Kuala nerus. Nah, ini masalah saya katakan. Tak ada jawab. That is we can say. Is that all you can say? MO1, see, you are a lawyer, you know these things. Yang berhormat Tuan Burusi, and where is the mission? Kenapa dia tak datang jawab? Tuan Burusi, kepada Tuan Burusi, baling yang tak ada itu guilty. Ya, Mat, duduk. If you want to talk about MO1, ya, Mat, Tuan Burusi, why don't you dare faces? Tuan Burusi, saya minta you are the one cowards. Ya, isu isu ini tidak perlu disentuh. This is not the forum to fight the war. Kita dalam peringkat jawatan kuasa. He is the one that's ready. Now, you want to talk about investigation. Tak berani jawab. Yang anda investigation Ketua Menteri Pulau Pinang. Anyway, Arasuah. Jadi saya itu satu ayat pun tak datang daripada mereka tentang Ketua Menteri Pulau Pinang yang telah dituduh dalam parlimen. Shame on you. Shame on you. You want to talk about Ketua Menteri? Shame on you. You don't deserve to be a lawyer. Tak bincang atau tidak? Adakah menteri dalam pengetahuan menteri bahawa pernah bank tempatan kita sendiri untuk mencadang membuat ada satu anggaran harga bagi projek ini pada awal 2013 hanya sekitar 30 bilion sahaja, dan ada kenyataan terkini daripada satu syarikat, saya tak nak sebut nama lagi, pada April 2014 yang berminat dengan kos hanya sekitar 36 bilion sahaja. Dan kenapakah projek ini tak diberikan peluang kepada syarikat-syarikat Malaysia seperti MRCB yang minat, MMC, YTN, dari Siti dan ramai yang minat? Itu soalan saya. Terima kasih. Itu soalan yang paling baik. Nah, ini barulah cara bercakap. Ini barulah terbaik. Ini pemimpin terbaik. Nah, sebenarnya bukan 30 bilion yang berhormat. Dalam laporan yang telah diberikan sebelum ini, analisa yang telah dibuat, kajian yang telah dibuat, jumlah yang ditunjukkan ialah di antara 30 bilion hingga 70 bilion. Di antara 30 hingga 70 bilion. Jadi 55 bilion ini adalah dalam julat yang telah diputuskan oleh kajian tersebut. Sebelum ini ada dibuat request for information, RFI, di mana syarikat-syarikat yang berhormat sebut tadi ada menunjukkan minat.
Tetapi setelah dinilai semua informasi yang telah diberikan oleh syarikat tersebut, kita dapati bahawa syarikat daripada China ini memberikan kita terma-terma yang terbaik. Sebab itu kita ambil mereka sebagai pelaksana kepada projek ini. Dan saya nak ingatkan di sini sekali lagi, saya dengar di mana pihak pembangkang mengatakan bahawa kita menjual maruah negara. Ini pun salah. Sebenarnya ECRL ini akan dipunyai 100% oleh negara kita. Syarikat yang membina ECRL ini hanya membina landasan tersebut. Selepas itu, yang tuan punya aset ini adalah kerajaan Malaysia. Yang akan mengoperasikannya adalah kerajaan Malaysia. Jadi tuduhan yang dibuat oleh pihak pembangkang yang mengatakan bahawa kita telah menjual maruah sovereignty kita kepada China ini adalah retorik politik yang diulang-ulang supaya mengelirukan rakyat. Jadi itu sebabnya saya katakan kita kena terang dan jelas dalam menerangkan isu projek ECRL ini. Ini untuk yang berhormat. Ramai daripada kalangan kita di sini yang datangnya daripada Pantai Timur. Sudah tiba masanya penduduk di Pantai Timur diberikan pembelaan. Di sebelah Pantai Barat kita ada HSR, kita ada Gemas Double Tracking, kita ada ni. Di Sabah Sarawak kita umumkan Pen Bono. Takkanlah bila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengumumkan satu projek mega besar untuk menaikkan ekonomi dan memberikan peluang kepada penduduk di Pantai Timur mendapat bersama-sama dengan keseluruhan negara kita membangun. Soalan yang pertama di sana pun tidak menolak highway. Isu ini ialah harga. Itu sebab isu harga. Isu ini adalah harga. Stick to the issue. No, it is an issue. Sebab itu saya katakan, isu ini telah diputar belikan idea yang terbaik Perdana Menteri untuk rakyat di Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang ini telah dihajar oleh kepentingan politik pembangkang. Ya, nak bagi jalan lagi, Pak. Satu lagi, yes. Terima kasih, Menteri. Terima kasih, Musi. Memang projek ini sangat menantikan oleh kami lah di Pantai Timur. Tetapi seperti disebut oleh rakan tadi, isu-isu pada harga. Di kalau mana banyak syarikat tempatan yang menawarkan harga yang lebih baik, mungkin di sana ada jawapan bagi kerajaan. Tetapi kita mahukan jawapan yang konkret, yang boleh menjawab apa sebab kerajaan menerima cadangan daripada China untuk menjadi pelabur ataupun pengurus projek ini. Kalau kita bimbang juga, kalau kita lihat rekod CCC ini pernah bekerjasama dengan Dashcan yang menimbulkan isu kontroversi dalam isu LRT3 sebagai contoh. Jadi sejauh mana kali ini kita boleh yakin kerana rekodnya ada. Dan juga kalau kita baca yang kenyataan disebut bahawa kita antara tujuan projek diberi kepada China untuk pemindahan teknologi. Isunya apa teknologi yang nak dipindahkan? Dan juga timbul satu isu, sejauh mana kebarangkalian untuk rail speed highway ini dibuat daripada Pantai Timur ke sini dalam keadaan bentuk muka bumi yang mencabar bagi negeri Pahang dan Terengganu sebagai contoh. Saya minta penjelasan. Itu sebab saya kata, Yang Berhormat, CCCC ini adalah syarikat yang terbesar di China. Bukan saja dia berniaga dengan kita, berurusan dengan Malaysia, dengan Pakistan, dengan Indonesia, di seluruh dunia. Kalau ini syarikat kacang putih yang datang untuk kita, mungkinlah saya boleh faham apa kebimbangan yang berhormat. Tapi ini syarikat CCC ini adalah syarikat yang besar, yang mempunyai track record, yang mempunyai kepimpinan dan di belakangi kekuatannya itu oleh kepimpinan tertinggi kerajaan China. Saya nak maklumkan, tidak betul Yang Berhormat kata tadi syarikat-syarikat di Malaysia ini memberikan harga yang rendah. It's not true. Malah dalam RFI ini, saya nak bagi tahu ada daripada Korea Rail Network Authority, KR Network Korea, Hyundai Rotem, untuk yang Malaysia, sebagiannya datang daripada Gamuda Engineering untuk infrastructure, MMC, MRCB, semua bagi informasi. Tetapi kita dapati terma yang diberikan oleh CCCC ini adalah yang terbaik untuk rakyat dan pengundi Yang Berhormat. Kalau tidak, nanti harga tiket akan melambung naik. Sebab itu terma yang kita pilih CCCC ini hanya untuk terma yang teristimewa ini. Menteri, ya. Saya lihat kerajaan melaksanakan projek ini dengan cara yang begitu teratur. At least 3 kali feasibility study dilaksanakan baru kita melantik kontraktor. Tetapi kita lihat di Pulau Pinang 3 lubang raya dan 1 terowong
macam mana projek di award tetapi feasibility study tidak dilaksanakan dan kos dia boleh sampai 305 juta ringgit. Apa pandangan Menteri? Saya setuju sangat apa yang Semparangan kata, tapi saya nak perbetulkan, bukannya 300 juta per kilometer, 500 juta ringgit per kilometer tanah. Ada satu orang pun di sini berdiri? Tak ada. Bila kita kata where is the apa namanya feasibility study, oh ada 305 juta yang dibelanjakan, satu helai pun Kementerian JKR KKR Datuk Fadilah minta sampai sekarang belum lagi. Why pun none lawyer besar apa semua cucuk besar ni. Bang Wana Kung Subang Subang jawab Subang cucuk jawablah mana tadi teruk the best masalah dia. Bila kita dah jawab, you tak pergi. Tak, saya nak bagi tahu. This is the problem. Total coward here. Jadi, macam mana dia cakap? But listen, this is one more time. This is one more time. This is one more time. He keeps doing this. Inilah standard kawat. Inilah kawat boleh review. Dia yang saya setuju. Kawat simpan redam. So dia kena bagi reply. Ya. Tapi jangan mati. Come on, relax. Yeah. The whole day you've been bashing us here. We just relax, tidak? RM500 simpan redam. 500 juta ringgit per kilometer. Tanpa study. And kenapa dia tak pergi China minta bantuan? Ini lagi satu. Ini saya nak bagi tahu. Ini apa nama ni? Baling. Dia ada bantuan kita berurusan dengan China, tapi Ketua Menteri Pulau Pinang berapa kali pergi ke China untuk minta pelaburan. Termasuk syarikat yang dikatakan nak menipu kita ni. Berapa bilion, berapa kali yang bermak barang. Sebab negara China, ya Pak Menteri, negara China tahu dia pun ada kes rasuah besar. Okay. Jadi last. You see, Datuk, this is the problem. And the speaker is allowing all this. No. And the speaker allows this. Jangan macam tu. Saya nak sentuh satu lagi. This is what happens here. Nothing is done to stop them. No, when it comes to us, you check the warnings are given. Check the handset. You also heard him say it, sir. No, when you say coward, jangan begitu. Mahat, saya tegur di Mahat kerana perkataan-perkataan. Yeah, you say coward. Menipu, bodoh yang buat gunakan. Saya tegur. He is the one that uses the words. Tidak saya tidak. He is the one that uses the words. I understand. If he wants to challenge us, challenge. Be fair, once he attends, please. Tuan Menteri, you want a challenge? You want a debate? No. Come on, let's do it. Ya, balik kepada kecurangan kuasa yang Muhammad. Okay. Ya, balik kepada coward. Macam orang takut sangat dengan you. Macam arrogant. You have a question of arrogance. It's a question of you. Ask Tuan Menteri. Muhammad arrogant pun jangan guna lah. Okay. You want to challenge people, but you allow them to speak. What kind of minister are you? Yeah, Mama, okay. You stand up here. You say that we are not responding. When we stand up, you don't want to take on the challenge. If you look in the dictionary, you look under the word coward. The definition is there. See? It is you, sir. See? You. See? Dabi, Mama. No. Satu lagi, Mama. You see, that's the standard. Tak boleh, Mama. Jangan bercabar-cabar dalam parlimen. Tidak ada. Do not ask them to disturb me. Kalau menurut satu lagi saya nak. Okay, satu lagi. Okay. Saya bangkitkan dalam ucapan saya tadi isu sisi ini disemak hitam oleh Bank Dunia. Dan bukan oleh Bank Dunia tapi juga oleh Development Bank, African Development Bank, Asian Development Bank, European Bank. Dan juga laporan berita Bloomberg tentang 18 jabatan runtuh di China. Salah satunya baru 19 yang dibina oleh CCC. Ini rekod. Sejauh mana kerajaan boleh yakinkan kita di sini baru CCC memang kompeten dan bagus. Dan kalau kita terlalu isu saya ialah kos daripada projek yang nak dibuat ini, adakah menggunakan financing package USD dollar saja ataupun plus RM, dan selepas dicampur dengan bunga tanggungan jangka masa panjang, berapa keseluruhan kos yang sebenar yang berlaku? Masih. Ya, Tuan Rusi, CCC ini seperti saya katakan tadi, dia tidak di sinar hitam.
yang ulama kena faham sekali lagi, kalau tidak, dia tidak boleh berniaga, berurusan, bukan saja di Malaysia, di Pakistan, di Eropa, di Afrika. Mungkin yang berhormat boleh google selepas ini, apa dia CCCC itu. Dia ada satu circle yang besar, kerajaan yang dipunyai oleh kerajaan China. Jadi yang di Semara Hitam ini adalah salah satu daripada subsidiary. Okey. Jadi saya tak apalah, itu pun akan ditarik balik pada bulan Januari 2017. Tidak ada masalah yang berhormat. Sebab itu saya katakan jangan ulang benda itu sekali, sebab ini akan menyerukan rakyat. Yang keduanya tentang sama ada RM atau dengan RMB, kedua-duanya sekali. Ada mixture di antara ringgit Malaysia dan juga RMB. Tapi saya rasa soal tentang pinjaman nanti saya serahkan kepada Kementerian Kewangan untuk menjelaskan. Last, Tuan Pengerusi, saya nak sentuh ialah tentang perbandingan. Ada yang mengatakan, sebagian daripada rakan-rakan saya dalam pembangkang mengatakan bahawa kita ini hanya berbelanja lebih, terlebih belanja kerana mereka bandingkan ECRL ini 1 kilometer 19 million dolar dengan beberapa projek kereta api di China. Ini pun perbandingan yang salah. Pertamanya saya nak maklumkan bahawa kerajaan China mempunyai national agenda untuk membina 100,000 kilometer railway track dalam masa 2-3 tahun ini, 4-5 tahun ini. Bila ini menjadi national agenda mereka, mereka mengarahkan syarikat kepunyaan 100% kerajaan China untuk membina railway ini dan dibantu oleh kewangan oleh syarikat bank yang dipunyai sepenuhnya oleh kerajaan negeri China. Tanah pula kita pun faham di China ini tidak dipunyai oleh individu, dipunyai oleh negara. Maka bila tanah itu kerajaan yang punya, syarikat pembina itu kerajaan yang punya, bank facility dan juga segala kewangannya disponsor oleh kerajaan dengan satu national agenda untuk memastikan 100,000 kilometer dibuat, maka objektifnya bukan untuk membuat duit, ialah untuk membina 100,000 kilometer. Jadi bila mereka membina railway track ini, kita tidak boleh ambil kosnya itu kerana kosnya itu tidak merupakan kos sebenar. Faham yang berhormat? Tapi bila mereka datang ke Malaysia dan negara-negara lain, sudah tentu mereka mempunyai elemen kepentingan keuntungan. Sebab itu bila CCC buat projek itu di Malaysia, dia tidak boleh dibandingkan dengan projek yang dibuat oleh CCC di China, kerana mereka adalah state owned, rugi pun poket kiri masuk poket kanan. Faham maksud saya? Jadi itu adalah perbandingan yang tidak betul, yang perlu avoided. Dan satu lagi perbandingan yang dibuat ialah antara Gemas Johor Bahru double track. Saya dengar yang berhormat Mahfuz, Pokok Senar, Petaling Jaya Utara, katakan oh dekat Gemas Johor Bahru jauh lebih murah. Tak faham ke? Gemas Johor Bahru dibina atas landasan yang sedia ada, existing railway link. Tak payah buat stesen kerana sudah ada stesen. Dan Gemas Johor Bahru, if you know your geography, is quite flat. Dengan izin, ini kita nak bina satu jajaran baru yang tidak ada lagi landasan sebelum ini. Satu. Kedua, dia akan melalui jajaran Titi Wangsa, Banjaran Titi Wangsa. Kena buat tunnel 50 km dan jambatan, berbagai-bagai jambatan dengan panjangnya 110 km. How can you compare? Sebab itu saya katakan, yeah, you compare like that, then something wrong with you. Jadi saya rasa itulah saja yang saya nak katakan yang berhormat, Tuan Pengerusi. Menteri, satu lagi. Menteri, cuma saya nak dapatkan pengesahan saja untuk isu ini, kerana Menteri pun dah nak duduk. Dengan projek yang makan masa 20 tahun dengan kos yang begitu tinggi dicampur dengan bunga, dan 7 tahun yang pertama deputan itu kita hanya membayar bunganya saja. Adakah itu fakta yang betul? Betul dan salah. Yang berhormat, constructionnya hanya 7 tahun. 6 tahun construction, 1 tahun untuk diberi tempoh untuk pengambilan tanah dan sebagainya, survey dan sebagainya. 6 tahun construction, insyaAllah 6 tahun, 7 tahun dari sekarang rakyat yang berhormat akan dapat menaiki ECRL.
Yang keduanya tentang pembayaran, kita tidak akan bayar untuk 7 tahun yang pertama sebagai moratorium, tetapi kita kena bayar principal, interest principal kita waive. Jadi pembayaran akan bermula pada tahun ke-8. So kita ada 7 tahun moratorium. So construction yang berhormat 7 tahun saja, tetapi pinjaman itu 20 tahun. So bukannya construction 20 tahun. Yeah? Jadi harap-harap dalam masa 7 jangan keliru. Tapi saya baik, saya suka yang berhormat kalau berus sebab dia tanya cara yang baik. Saya tak sebut tadi construction 20 tahun. Okay. Saya sebut saya hormati yang berhormat. Jadi saya rasa itu saya lah tuan. Terima kasih atas kesabaran. Assalamualaikum. Ya,